Okey, kita nak check in dekat Legoland Hotel. Kita tengok macam mana hotel ni eh. Okey, ciao. Okey, kita dah sampai dah Legoland Hotel. Ni lobby dia. Ha, ni masa kau check in, anak-anak kau orang boleh lah main kat sini. Sama ada berjaya dapat suruh dia orang naik bilik ke tak, lepas tu itu hal kau orang lah. Okey. Okay, lobby dia macam tu lah. Okay, aku dah check in. Nak masuk bilik. Ada game room. Okay, ni lift naik ke bilik. Okay, kita naik bilik dulu eh. Kita tengok macam mana. Ini lift Legoland ya. Okay, lift dia dah macam disco dah. Okay, let's go. Kejap. Okay, lantai ada kapet deh. Let's go. Okay, okay. 1, 2, 7. Okay. Room dia macam dungeon eh. Pirate ship lah. Pirate ship. Ha, oh, kita iyalah. Kita floor pirate. Oh, kita kat floor pirate ship. Ha. Check coy. Kiki. Kita tidur dekat pirate room. Adik on set. Quest saya. Quest. Later, later. Kejap. Nak review dulu eh. Okay. Timpak tak timpak lah, tak nampak apa. Ni toilet dia. Oh, first time aku toilet lampu putih hotel. Okay, ada sinki kanak-kanak, pendek sikit. Ada monkey. Ayah tak main tadi kan? Tak, tinggi sangat. Okay, ada bunk bed. Untuk budak-budak. Ada matris tu. Ada TV. Ada ni lah. Ada parrot. Ni katil utama. Katil aku lah secara rasminya. Bilik ni tak besar mana pun lah. Cuma decoration je. Okay, decoration je. Ni je lah, lebih kurang bilik. Aku ni, lol. Bilik pirate. Tak ada. Okay. Timpak tak nampak apa pun. Nampak bumbung timpak ada lah. Water park nampak sikit lah. Okay. Dengar orang jerit-jerit. Pace dulu. Pace dulu. Okay, ni bilik kira premium lah. Kalau korang nak tahu harga dia, secara tegak 1420 kot. 1420 semalam. Tapi banyak je tempat-tempat yang korang boleh dapat murah. Personal shopper pun kau boleh dapat 300-400 kot. By ni vouchers pun you, boleh reduce lagi harga. Maksud aku kalau betul-betul kau walk in, tegak, tak ada promo, 1420. Okay? So, tu je lah. Aku pun ada cara aku lah. Ada dapat voucher for this room. Okay? Okay, untuk bilik, settle lah. Aku cover. Harap-harap korang jelas. So, nanti kalau ada breakfast esok, kita tengok macam mana servis dia. Okay? Ni. Okay, ni aku highlight sikit. Dekat Legoland Hotel ni, dia bagi benda cute-cute je. Dekat sini ada shampoo, lotion, conditioner, shaving kit, shower cap,
Dental kit, kids dental kit. Ha, semua Lego punya eh. Comel-comel je. Kali kau akan jumpa satu quest. Brave Pirates, welcome to the Pirate Lord's Cave. On the treasure island, hidden in the room are the clues that will unlock the Monkey King's treasure box. Okay, ini treasure box. Okay, dalam bilik engkau. Siapa-siapa guest pun akan ada satu treasure box untuk engkau solvekan dia punya quest. Okay, nombor satu. How many orange starfish can you find on the floor? Baru jumpa satu sana. Okay, anak aku buat pleng-pleng-pleng-pleng-pleng. Tak tahulah. So nanti dekat sini pun ada soft nak dapatkan clues tu. Nanti aku buat dulu dia punya quest tu. Kita tengok apa ada dalam treasure chest. Treasure chest ni. Okay. Soalan pertama, how many orange starfish can you find on the floor? Satu je. Okay, satu floor, the whole room ni, starfish yang ada satu je. So, clue pertama, satu. Okay, second question, what's the number on the cube again in your TV cabinet? Okay, dah terbalik-terbalik kan, number dia 5. Okay, soalan ketiga, how many caliper can you find on the floor? Satu je. Satu. Caliper. Satu. Satu. Satu kot. Okay, try masukkan satu. Satu, lima, satu. Satu, lima, satu. Satu. How many sword can you find on the floor? Satu. Ha, dah? Ha, try satu. Buka. Satu. Dua. Satu ke sana, satu ke sana. Dua. Ayah. Ada ayah tu. Bukan. Salah lah tu. Sambung. Berapa? Satu, lima, satu, dua. How many sword can you find on the floor? Ada dua sword. Okay. So, aku dah masukkan satu. Dia ada garisan kat sini. Satu, lima, satu, dua. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ada gol ke apa? Hah, Ayan? Tak tahu. Ada apa? Kiki, ada apa kat dalam? Dia, Ayan terbalik. Ayan tak tahu. What did you guess? Apa ada kat dalam? Entah. Okay. Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. LOL! Apa benda tu? Dia punya treasure box bukan main besar lagi, guys. Tapi dia bagi... minifigure. Dia bagi minifigure. 10% off. 10% off. Lego play material. Maksudnya kena beli lagi lah tu. Kalau kau bagi sebelum aku membeli belah tadi kan bagus. Ni. 20% off on Lego extended line and Legoland branded retail merchandise. Your minimum purchase of 100 net. Dia suruh beli belah api. Bijak ada orang ni. Aku dah beli kat Sebuni Shop tadi macam-macam. Baru dapat 20%, 10% off. Sekali. Okay, whatever it is. Thank you, Legoland. Oh, satu lagi. Ada dapat ni. Lucy. Dapat kitchen. Kitchen Lucy. Everything is awesome. Everything is good. Blah, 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 blah. Lol. Okay, guys. Sambung lagi. Nanti. Kita nak keluar makan. Sebelah Hotel Legoland ni ada Medina Mall. So, kalau korang tak nak makan kat dalam, kau borang boleh pergi dekat mall sebelah lah. Ada Subway, KFC, Burger King, Chicken Rice Shop, everything. Okay, kalau tak nak rasa poket kena tarah, boleh try kat sebelah mall. Okay, dekat lobby tengah ada Santa. Eh, Santa pula. Christmas celebration. Tell us your name and where you come from. What's your name? Kailin. From Malaysia. All right, that's great.
Cross your ball, alright. Sydney from Malaysia. Alright, that's great. So, did you know how to play this game? Aku sebenarnya nak lari je, takut kena panggil kena joget. Okay. Ni Mall of Medini. Sebelah je Legoland. Okay. So boleh jalan kaki je turun bukit untuk variety of food or dinner you're gonna have. Okay. Ayah, iya, kita nak pergi makan. Kat sini korang boleh dapatkan groceries. Okay. Kat sini pun ada food court. Siapa-siapa yang nak lagi jimat daripada pergi-pergi dekat Chicken Rice Shop, Burger King, KFC. Sini pun ada food court. Nibbles. Come. Medini Mall. Cool jugalah apa konsep. Satu floor je, tak ada tingkat atas, tak ada tingkat bawah. Mostly F&B. Okay. Semua yang duduk Legoland tu bolehlah malam-malam pergi sini tengok apa yang ada jual. Okay. Such a nice mall. Kedai bubur, I love you. Kat mall ni dengan Legoland punya theme park entrance. Sebelah hotel. This is so convenient guys. Okay. Anak-anak pun boleh lepak malam dekat sini, boleh main kereta. Yes, yes, yes. Kiki tak takut tak? Kiki tak takut, next slide. Okay. Selamat pagi. Pukul 7. Pukul apa? 7.45. Ya. Yeah. 7.45 pagi. Kita orang nak pergi breakfast. Okay, satu tips daripada orang Legoland. Ada staff Melayu dia beritahu aku 7:30 dia orang start breakfast, so you better go as fast as you can sebab nak dapat spot untuk makan sangatlah susah sebab ada orang-orang yang degil. I'm not talking who, I'm not talking from which country. Dia memang susah nak ada duduk dia dekat kerusi tu. So even though dia dah siap. Okay. So you better get up quickly from your bed. Okay. And jom kita tengok apa ada kat bawah. Let's go. Oh, pagi-pagi tak ada disco eh? Oh, ada? Oh, still ada disco pagi. Sepanjang masa lagi disco. Pizza. Okay, dekat pintu luar pun ada ada makanan eh, ada stall. Makan apa? Ada mi. Makan mi? Ya. Yeah. You're so Melayu. okay, ni 7:45. Orang dah ramai dah.
Sementara aku review apa food dia. Bini aku tengah ambil makanan. Aku tunggu budak kecil dulu, okay? It's my turn. Coffee machine. Jom kita review apa yang ada kat sini, ya. Okay, terbiasa pancake, hash brown, big festa, jagung, kari, nasi goreng, nasi putih. Ini nasi lemak ni. Yes. Ada bihun. Potato. Ada yogurt, fruits, dekat luar kita ada roti-roti, roti canai, murtabak, soup station lah, mi soup, wonton soup. Mini pao, egg station. Okay, jom kita makan. Kita try roti canai dia. Dal dia melekat, guys. Kari dia pun melekat. Dal dia rasa sedap lah, okay lah. Power. Ryan makan apa? Baked pasta. Sedap tak? Bagi rating. Ah, takkanlah 5 star. 1 to 5? 1 to 5? Ayah nak bagi apa? Daripada 1 star to 5 star, nak bagi berapa star? 4. Okay, pergi minum apa? Susu? Apa? Okay. Okay, kita habiskan ni dulu, nanti kita try lain pula. Okay, round 2. Bihun putih, nasi goreng, kari ayam, baked potato, sayur sikit, miso soup sikit. Ryan makan waffle. Kiki makan? Nasi lemak. Okay, good. Jom kita try. Okay, kita try nasi lemak pula. Nasi lemak anda aku tak habis. Kita tengok macam mana pergi dia. Let's go! Okay, seterusnya. Wife aku ambil mi wantan. Sedap ya? Aku tak makan wantan, so tak kisahlah kau ibu. Kiki makan waffle sambil jalan-jalan. Waffle. Okay, last but not least, perut pun dah tak boleh pergi dah sejak diet ni, tank kecil. Mini murtabak. Jom, kita try. Okay, kita dah selesai breakfast. Bagi aku keseluruhan makanan dia, aku bagi 3.5 bintang lah. Boleh tahan, sedap. Okay. Anak-anak aku suka, bini aku suka wantan dia. Ada yang tak berapa, macam bihun putih tadi agak liat dia punya mi. Kalau dia boleh mungkin rebus lama sikit kot. Halo. Aku maybe aku suka lagi lembut lah. Maybe ada suka yang keras. Ni.
Betul ya, macam tips yang staff Legoland bagi. Memang ada certain group yang daripada aku sampai sampai aku keluar tak gerak-gerak daripada table. Duk melepak je. Meja dah almost empty dah. Ada segelas cawan je dekat depan dia orang. So you guys faham-faham lah ya. Okay, plan nak tengok pool tapi hujan lebat. So tak nampak apa pun daripada sini. Cause kalau keluar ni memang dah hujan dah. Plan Ryan nak mandi tak boleh. Sebab apa? Hujan. Yeah, tapi game room ada. Game room buka pukul 10. Okay, dekat Legoland ni ada game room. Apa lagi lah servis yang dia ada? Aku pun tak buat review pasal tu. Tapi apa yang aku nampak kat dalam tu memang ada game room. Spa aku tak pasti kat sini ada. Spa ada ke yang? Okay, nak naik bilik dululah. Okay guys, back in the room. Nothing much we can do outside tengah hujan lebat. Dalam video ni tak nampak kot hujan. Tapi Johor tengah hujan lah ni. So pool pun aku tak dapat tunjuk kat korang. Korang google lah sendiri ya. Okay, Legoland Hotel ni check-in time dia pukul 11 pagi. Pukul 11 pagi check-in pula. Check-in pukul 4 petang, okay? Korang jangan marah lah. Selalu hotel at least pukul 3 ataupun pukul 2 room dah ready. Okay? Tapi dekat Legoland, check-in time pukul 4. Aku ada tanya pukul 3 boleh tak? Dia kata based on kalau room dah ready. Okay, check out. Check out dia pukul 11 pagi. Late check out kena charge. Okay, aku tahu korang dah biasa hotel biasa check out pukul 12. Late check out pukul 1 kan, without any charges. But this is special guys, this is Legoland. Okay, they need times to deco back bilik ni. Okay, bilik ni conceptual kan. So of course lah dia orang nak more time to make it normal back. Okay, so don't blame them lah. Kita kena faham. Yes. Itu je guys. Okay, aku sambung lagi. Okay, untuk siapa-siapa yang malas pula, malas nak keluar makan malam, malas nak breakfast, in room dining menu pun ada. Harga dia aku rasa make sense lah. Almost same dengan hotel-hotel dekat luar. I think even cheaper lah daripada 5-star hotel. Yang ni aku pelik, makanan-makanan ni tak adalah mahal sangat pun. Okay, lasagna RM46. For example, nasi goreng fried noodle RM32. Almost the same lah dengan hotel-hotel dekat luar. Pirate fried rice RM40 kan. Tapi siapa sangat lah order in room dining ni. Aku kalau terdesak penat sangat je baru order. Nothing much we can do sebab hujan. Ryan back to his iPad. Oi, tengok bab jiwet. Kiki, what are you doing? Ayah. Ayah. Okay, Kiki. Kiki sakit perut tengah membuat kerja dia lah. Okay. Okay. Rope ni ada adult punya. Tapi as for Legoland, memang tempat untuk kanak-kanak. Dia adalah bagi rope untuk budak-budak. Okay. Comel je. Rope untuk budak-budak. Okay, the best thing is, aku rasa Legoland dia memang tahu orang akan sumbat je dalam bilik hotel tu berapa orang. Dia bunk bed ni,
ada satu extra bed dekat bawah. Okey. Ada satu extra bed. Lepas tu extra pillow pun dia ada bagi. Extra pillow dia ada bagi dua. Okey. So no problem lah untuk korang yang berkeluarga besar nak ambil satu bilik je kan. Even though I think space ni pun kalau korang nak guna untuk the whole family pun bentang-bentang tilam ke dah okey dah. Okey. Good one. Okay, orang Muslim tak perlu risaulah ada kiblat punya tanda. And even though it was a Legoland, syarat-syarat buka dekat Malaysia ni dia kena lah ikut. Setiap bilik mesti ada tanda arah kiblat. Okay. Dan nak check out dah 10:30. Ryan ingatkan nak check out, sebelum check out nak main game tapi ramainya orang. Alah, Ryan kat rumah pun ada PS4 kan. Let's go. Okay. Kiki nak cuci tangan. Okay. But please remember to validate your parking card, parking ticket sebelum keluar. Sebab kalau per entry per day is RM50. So kau tak nak terlupa validate ke ya. RM50 guys parking satu hari satu per entry. Tu saja. Jom Kiki, come. Okay. Okay, itu saja daripada Legoland Malaysia. Kita dah check out. Souvenir shop pun ada dekat lobby ni kalau sesiapa yang nak. Okay. Ni budak-budak sebelum check out pun boleh main. Tapi semalam dah beli souvenir, dah cukup dah. So kita baliklah ke Kuala Lumpur. Itu saja. Guys. Bye-bye. Okay, bye guys. Ada tambahan sikit. Aku bagi satu tips . Okay, so siapa yang nak pergi Legoland dan nak stay dekat Legoland Hotel malamnya, better engkau datang-datang sampai-sampai terus parking dekat Legoland Hotel. Lepas tu bawa keluar semua luggage masuk, bagi dekat ni, dekat luggage center ni. Bagi dekat luggage center, dia akan bagi, engkau bagi, dia akan terus bagi nombor bilik. So engkau boleh terus main dulu dekat Legoland. Lepas tu dah habis main baru engkau terus ambil bag sini untuk check in. So tak payah lah pergi ke kereta ambil bag ke apa. Okay, itu tips. Thank you. Okay, tambahan sikit guys. Lepas dah validate parking, even though kau validate sekarang pagi, kau boleh guna satu hari. Satu hari suntuk. Kalau malam nak keluar pun dia still boleh keluar. Okay? Bukannya 15 minit macam bagi parking shopping mall. Okay? Okay, bye-bye.